TV KPM. Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya, Ria, selaku pengacara anda. Apa khabar murid-murid di rumah? Kita doakan dalam keadaan yang sihat sejahtera. Ingat pesan Ria selalu, jaga diri, jaga kesihatan, okey? Dan hari ini pastinya kita nak teruskan dengan slot menengah atas. Kita nak belajar mata pelajaran Bahasa Melayu. Nak tahu siapakah guru yang akan bersama-sama dengan Ria pada hari ini? Ayuh kita saksikan dahulu profil beliau. Baik, itulah dia, kita dapat saksikan profil guru kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, Ria ingin mengalu-alukan kedatangan jurubahasa kita. Kita ada Puan Zaimi Zainal Abidin. Apa khabar, Puan? Baik? Alhamdulillah. Daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya Presin 18. Baik, sekali lagi Ria ingin mengalu-alukan juga kedatangan guru kita pada hari ini. Assalamualaikum diucapkan kepada Cikgu Haslinda. Apa khabar, Cikgu? Waalaikumsalam. Baik, Alhamdulillah. Ria, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Bertenaga sungguh kita pada hari ini, Cikgu. Kita nak belajar Bahasa Melayu ni, Cikgu. Betul? Tapi tak lengkaplah kalau sesi pembelajaran kita pada hari ini andai kata tiada murid-murid bersama dengan kita, Cikgu. Ya, betul. Mungkin Cikgu nak memperkenalkan murid-murid pada hari ini? Boleh. Izinkan saya memperkenalkan anak murid saya. Cikgu. Hari ini, Ria, saya membawakan pemuda harapan bangsa. Yeah. Yang pertama, kita tengok Muhammad Afiq Haikal Zainon. Siapa Muhammad Afiq? Angkat tangan. Okey, baik. Hai. Seterusnya, saya memperkenalkan Danish Iqbal Izhar. Mana? Okey, baik. Seterusnya, saya memperkenalkan Haris Aiman. Mana Haris Aiman? Okey, baik. Seterusnya, Puniten. Mana Puniten? Ini dia. Anak-anak SMK Seri Mulia, Kuala Lumpur. Baik, itulah dia murid-murid yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Baiklah, Cikgu, untuk mata pelajaran Bahasa Melayu pada hari ini, tingkatan 5, standard pembelajaran yang mungkin Cikgu nak kongsikan kepada murid-murid di rumah dan juga di Google Meet. Silakan. Okey, baik. Terima kasih, Ria. Jadi, sebelum itu, kita akan kenal pasti apakah istilah yang akan kita gunakan pada hari ini. Namun, sebelum itu, tajuk kita hari ini iaitu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Pastinya hari ini, pada akhir pembelajaran, murid dapat membaca pelbagai bahan tentang Wisma Putra dengan menggunakan teknik bacaan KWLH. Jadi ingin saya tekankan di sini, Wisma Putra. Saya dah meminta anak-anak murid saya untuk membuat pembacaan tentang Wisma Putra melalui laman web ataupun melalui internet. Dan juga anak-anak murid harus menggunakan teknik bacaan KWLH. Seterusnya, menganalisis bahan yang dibaca berdasarkan maklumat dalam teks dan pengetahuan sedia ada murid. Dan yang ketiga iaitu membuat satu kesimpulan tentang pelbagai bahan yang dibaca. Baik, itu yang pertama iaitu apa yang murid dapat ketika bersiaran. Dan pastinya standard pembelajarannya membaca untuk membuat inference daripada pelbagai bahan dengan betul menggunakan teknik bacaan sesuai. Jadi apabila murid-murid ingin mengetahui maksud sesuatu perkataan, haruslah melayari internet pusat rujukan Persuratan Melayu Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi perkataan yang kamu akan belajar hari ini ialah treaty. Apakah maksud treaty? Iaitu persetujuan secara formal antara dua pihak atau lebih. Ataupun treaty ini lebih dikenali ataupun definisinya ialah perjanjian. Seterusnya, diplomat. Diplomat pula ialah pegawai kanan yang dilantik untuk mewakili negaranya dalam hubungan antarabangsa atau orang yang mahir berurus dengan seseorang tanpa menyinggung perasaannya. Seterusnya ialah konsul. Apakah maksud konsul? Pegawai yang dilantik oleh sesebuah negara untuk menjaga kepentingan perdagangan dan membantu warganya di negara asing. Seterusnya, ekstradisi. Ekstradisi ini bermaksud pengembalian penjenayah oleh sesebuah negara ke tempat
negara penjenayah dilakukan atas permintaan negara itu supaya penjenayah tersebut dapat dibicarakan. Dan seterusnya, visa kebenaran yang berupa cap pengesahan rasmi pada pasport seseorang yang membolehkannya memasuki atau melalui negara asing yang memberikan kebenaran itu. Baik, jadi saya nak tanya kepada anak-anak murid saya, gambar ini apakah? Gambar ini gambar apa ni? Siapa nak cuba jawab? Silakan murid. Silakan Afiq. Okey Afiq, silakan dengan jawapan. Baik, berdasarkan carian yang telah saya buat ini ialah bangunan yang digambarkan itu adalah Kementerian Luar Negeri yang terletak di Putrajaya. Okey, bagus. Kementerian Luar Negeri yang terletak di Putrajaya. Jadi itu yang kita akan pelajari mengenai Kementerian Luar Negeri ataupun lebih dikenali dengan Wisma Putra. Jadi pembelajaran kita hari ini berdasarkan buku teks muka surat 44. Ya, mana buku teks? Jadi anak-anak murid di rumah sila buka buku teks muka surat 44 untuk belajar bersama Cikgu Lindano. Saya serahkan kepada Ria. Okey, baiklah, terima kasih Cikgu. Itu dah dia, kita dapat mengenali istilah-istilah bagi bahasa Melayu untuk duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Kita berehat dahulu sebentar, kembali lagi selepas ini. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Hari ini kita dalam slot menengah atas bagi mata pelajaran Bahasa Melayu. Dan Cikgu Haslinda, kita nak teruskan dengan sentuhan diplomasi negara. Silakan Cikgu. Okey, baik. Terima kasih Ria. Okey, baik. Sentuhan diplomasi tanah airku. Jadi, di sini hari ini apakah ceritanya? Bagaimana kita melakukan hubungan diplomatik dengan negara lain. Jadi Cikgu Linda paparkan gambar iaitu Menteri Luar Datuk Seri Saifuddin Abdullah bertemu Duta Khas Jepun berkongsi pandangan mengenai Myanmar. Dan juga Perdana Menteri kita menghadiri sidang kemuncak khas pertingkat perkongsian ASEAN dan Amerika Syarikat. Jadi itu antara hubungan diplomatik negara kita dengan negara lain. Jadi di awal, jadi di sini anak-anak murid akan belajar aktiviti kita hari ini, iaitu pertama, murid-murid di rumah akan mengaplikasikan teknik bacaan KWLH bagi memperoleh maklumat tentang Kementerian Luar Negeri iaitu KLN ataupun lebih dikenali dengan Wisma Putra. Yang kedua, murid akan merujuk pelbagai bahan yang dibaca dan menganalisis maklumat dalam teks dan pengetahuan sedia ada. Seterusnya, setelah murid memperoleh maklumat yang lengkap, murid akan membentangkan hasil bacaan mereka sebab kemahiran yang kita ingin tekankan hari ini iaitu kemahiran membaca. Usai aktiviti pembentangan, murid akan membuat kesimpulan iaitu inference tentang bahan yang dibaca. Dan akhir sekali, murid menyenaraikan perkara yang ingin diketahui tentang Kementerian Luar Negeri atau Wisma Putra. Jadi di sini saya ada tulis iaitu KWLH. Jadi anak-anak murid di luar sana mesti tertanya-tanya apakah itu KWLH. KWLH ini ialah borang. Ria boleh tunjukkan borang? Boleh, Cikgu. Anak-anak murid saya di rumah tunjukkan borang. Ini ialah borang KWLH. Iaitu K ini bermaksud apa? Okey, boleh turunkan? Okay. K ini bermaksud apa? No. Yang diketahui. Maksudnya di sini, perkara yang sudah diketahui sebelum membaca. Sebab sekejap lagi anak-anak murid di rumah akan membaca teks dalam buku teks tingkatan 5 muka surat 44. Jadi apa perkara yang sudah diketahui tentang Kementerian Luar Negeri ini? Pertama, kedua, what? What ini bermaksud yang
ingin diketahui. Bermaksud di situ perkara yang hendak diketahui sebelum membaca. L ialah learn. Bermaksud dipelajari. Perkara yang dipelajari selepas membaca. Dan how bermaksud bagaimana, iaitu cara untuk mendapatkan maklumat tambahan yang ingin diketahui melalui pembacaan seterusnya. Baik, jadi di sini aktiviti kita pada hari ini kita mulakan dengan K dan juga W, iaitu perkara yang sudah diketahui. Anak-anak murid saya, Pemuda Harapan Bangsa, anak-anak Seri Mulia ini sudah diberi tugasan untuk membaca melalui internet tentang Kementerian Luar Negeri ini. Kemudian apabila mereka sudah membaca, maka mereka kena fikirkan soalan perkara yang hendak diketahui sebelum membaca. Bermaksud kata kuncinya di sini iaitu sudah dan hendak. Jadi, sekarang saya ingin buka soalan ataupun membuka soalan kepada anak-anak murid. Siapa yang nak mulakan dulu, sila kongsi K dan W anda. Silakan. Siapa nak cuba dahulu? Saya nak cuba dulu, cikgu. Okey, silakan Danish. Silakan Danish. Perkara yang sudah saya ketahui sebelum membaca ialah Kementerian Luar Negeri akan membuat persiapan sekiranya Perdana Menteri hendak membuat hubungan diplomatik dengan negara luar. Seterusnya, perkara yang hendak saya ketahui sebelum membaca ialah yang pertama, siapakah yang bekerja di Kementerian Luar Negeri? Yang kedua, apakah contoh masalah yang boleh diselesaikan oleh Kementerian Luar Negeri? Okey, baik. Jadi dah ada dalam pemikiran Danish apa yang sudah diketahui dan apa yang ingin diketahui. Jadi siapa lagi nak kongsi untuk K dan W ini? Puniten, silakan Puniten. Okey. Perkara yang sudah saya ketahui sebelum membaca ialah Bhisma Putra menjaga keselamatan dan kebajikan rakyat di luar negara. Yang kedua, pegawai diplomatik yang berada di luar negara. Seterusnya, perkara yang hendak saya ketahui sebelum membaca ialah yang pertama, apakah maksud Bhisma dan apakah maksud Putra? Yang kedua, apakah tanggungjawab Bhisma Putra? Ya, itu tadi. Okey, baik Puniten. Ria cuba dengar cara anak murid saya menyampaikan. Jadi saya nak tegur sedikit Puniten lah. Puniten cara Puniten menyampaikan idea ialah terlalu laju. Okay. Bila terlalu laju, sebutan Puniten tidak jelas. Jadi anak-anak murid di luar sana, kita di peringkat SPM ada ujian lisan bertutur. Jadi Puniten harus memperkemaskan lagi cara bertutur supaya mudah difahami dan didengari. Boleh Puniten? Boleh? Okey, baik. Boleh. Jadi, terima kasih Puniten. Sekarang siapa lagi nak nak berkongsi tentang K dan W? Saya, cikgu. Silakan, Haris. Perkara yang sudah saya ketahui sebelum membaca ialah bangunan Kementerian Luar Negeri terletak di Putrajaya. Selain itu, di depan bangunan Kementerian Luar Negeri ada peta dunia yang berbentuk globe. Seterusnya, perkara yang hendak saya ketahui sebelum membaca ialah bagaimanakah Kementerian Luar Negeri boleh mengekalkan kedaulatan negara? Yang kedua, apakah peluang pekerjaan yang ditawarkan oleh Kementerian Luar Negeri? Baik, terima kasih Haris. Jadi cuba kita dengar intonasi Haris, iaitu apabila ada tanda soal negara, jadi nada dia itu betul. Bagus Haris, tapi tak apa Ria. Nanti mereka akan membaca teks. Nanti Ria bagi markah kepada mereka. Boleh, ya. Jadi ini sebagai latihan saja tahu Ria. Sekejap lagi mereka akan membaca. Dan yang terakhir, siapa yang belum bagi lagi idea untuk K dan W? Afiq, silakan Afiq. Perkara yang belum saya ketahui sebelum membaca ialah Kementerian Luar Negeri menyelamatkan rakyat Malaysia yang berada di negara yang berlaku pergolakan seperti di Ukraine. Dan yang kedua, perkara yang ingin saya ketahui ialah bilakah Kementerian Luar Negeri ditubuhkan? Seterusnya, mengapakah dinamakan Bhisma Putra? Dan yang ketiga, apakah tugas-tugas utama Kementerian Luar Negeri? Itu saja, Afiq.
Okey. Okey. Jadi di situ Ria, anak-anak murid saya dah tahu apa yang dia tahu, apa yang ingin dia ketahui. Sekejap lagi anak-anak murid di dalam Google Meet akan membaca petikan dan juga yang berkaitan dengan Kementerian Luar Negeri. Jadi saya pesan kepada anak-anak murid di rumah dan juga di dalam Google Meet, pastikan untuk L, iaitu L, perkara yang dipelajari selepas membaca. Apabila kamu membaca, haruslah kenal pasti isi-isi penting, perkara yang ingin disampaikan dalam bahan bacaan. Jadi, Cikgu Linda datangkan dengan petikan ini, iaitu sentuhan diplomasi tanah airku. Jadi, siapa yang ingin membaca? Ingat anak-anak, sebelum membaca dengan kuat ataupun bacaan mekanis, bacaan kamu harus jelas, intonasi kena sesuai. Jangan tersekat-sekat, jangan tergesa-gesa untuk menghabiskan bacaan. Okey, jadi jangan tenang-tenang sahaja, Ria. Okay. Jadi tadi nampak anak murid saya nampak macam agak-agak gementar agaknya kan? Jadi sekarang cuba tenang, gunakan intonasi yang betul, nada yang sesuai. Jadi siapa yang ingin sahut cabaran ini? Okey, itu antara tipsnya ya, Cikgu. Tips. Okey, silakan siapa? Baik, saya Cikgu. Okey, Afiq. Silakan Afiq. Silakan Afiq. Sentuhan diplomasi tanah airku. Malaysia merupakan sebuah negara diplomasi berteraskan keamanan dan kestabilan. Strategi pelaksanaan dihuraikan secara lebih komprehensif melalui prinsip-prinsip dasar luar negeri yang bersifat sejagat seperti penyelesaian konflik melalui perundingan dan menolak pendekatan secara kekerasan dan paksaan. Yang kedua, mengamalkan pendekatan jalinan hubungan diplomatik dan kerjasama dengan negara-negara lain dan juga mendukung prinsip hidup bersama secara aman dan harmoni serta berpegang pada prinsip menghormati kemerdekaan, kedaulatan serta keutuhan sesebuah wilayah melalui pendekatan tidak campur tangan dalam hal ehwal dan masalah dalaman negara lain. Sehubungan dengan itu, Kementerian Luar Negeri telah diberikan mandat dan tanggungjawab untuk memperjuangkan keutuhan, kedaulatan dan kepentingan negara melalui amalan diplomasi selaras dengan ketetapan undang-undang antarabangsa. Di samping itu, Kementerian Luar Negeri juga bertanggungjawab mengendalikan operasi lebih daripada 100 buah perwakilan diplomatik di luar negara yang merangkumi kedutaan, suruhanjaya tinggi, konsulat jeneral dan konsulat. Wow, baiklah kita dengar ya. Afiq, bacaan Afiq. Saya nak tanya Ria lah. Ria, okay. Daripada bacaan Afiq tadi, daripada 10 bintang, Ria agak-agak nak beri berapa, Ria? Okey, kalau ikut daripada apa yang saya dengar, Cikgu, saya boleh bagi kepada Afiq 8 bintang, Cikgu. 8 bintang. Terima kasih, Ria. Okey, kalau Cikgu Linda pula, Cikgu Linda akan bagi 9 bintang. Wow. Okey, baik. Yalah, Ria kan pengacara. Standard Ria mesti lebih tinggi, kan? Tidaklah, Cikgu. Tapi betul apa Kak Ria katakan itu, maksud kalau nak menjadi pengacara, nada dia lebih cantik, lebih sesuai. Ya? Okey, terima kasih, Ria. Okay. Sekarang ini saya datangkan pula infografik. Ada pensel kat situ kan. Jadi siapa nak sahut cabaran membaca dengan nada yang sesuai, yang betul, intonasi yang betul? Siapa nak sahut cabaran ini? Saya nak cuba, Cikgu. Baik, silakan Haris. Bidang tanggungjawab dan tugas Kementerian Luar Negeri yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan ialah yang pertama, treaty, perjanjian dan konvensyen dengan negara lain dan segala perkara yang menghubungkan persekutuan dengan mana-mana negara lain. Yang kedua, pelaksanaan treaty, perjanjian dan konvensyen dengan negara lain. Yang ketiga, perwakilan diplomat, konsul dan perdagangan. Yang keempat, organisasi antarabangsa, penyertaan dalam badan antarabangsa dan pelaksanaan keputusan yang diambil dalam badan itu. Okey, baik. Haris, macam mana agaknya Ria? Ria nak bagi berapa bintang untuk sebutan intonasi Haris? Wah, apanya Haris macam berdebar-debar, Cikgu. Saya pun tertunggu-tunggu ni. Ya, saya boleh bagi 8 bintang juga 8 untuk Haris, Cikgu. 8 bintang. Cikgu Lina pun bagi 8 bintang juga. Kita bersependapat di sini. Jadi kan, apabila kita baca yang ini, murid-murid membaca kan sebab kita mengasah kemahiran membaca sekarang. Tetapi apa gunanya membaca kalau tak tahu maksud-maksud
apa yang ada dalam infografik ni kan, Ria kan? Ria, macam ini kan, treaty ni. Apa maksud treaty? Banyak sangat ni perkataan treaty ni. Apa maksud konsul? Konsul ni apa maksudnya? Jadi kan, pembentang kita lah ataupun pembaca kita, Haris, sila kongsi dengan rakan-rakan di rumah apakah maksud treaty dan juga konsul. Silakan, Haris. Maksud treaty ialah persetujuan secara formal antara dua pihak negara atau lebih perjanjian. Okey, baik. Seterusnya, maksud, konsul seterusnya, pula. Maksud konsul pula, pegawai yang dilantik oleh sesebuah negara untuk menjaga kepentingan perdagangan dan membantu warganya di negara asing. Menjaga perdagangan dan membantu warganya di negara asing. Kan? Ya, kalau apa-apa berlaku dengan rakyat Malaysia, maka Kementerian Luar Negeri akan membantu rakyat kita berada di luar negara. Baik, jadi seterusnya kita ada lagi infografik. Siapa yang ingin menyahut cabaran? Silakan. Puniten, senyum je Puniten. Silakan Puniten. Ayo. Bidang tanggungjawab dan tugas Kementerian Luar Negeri yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan ialah yang pertama, ekstradisi, pesalahburuan, penerimaan masuk ke dalam persekutuan dan imigrasi serta pengusiran dari persekutuan. Yang kedua, pasport, visa, permit masuk atau perakuan lain, kuarantin. Yang ketiga, ziarah ke tempat-tempat di luar Malaysia. Yang akhir sekali, bidang kuasa asing dan luar wilayah. Okey, baik. Itu sahaja ya, Puniten. Jadi di situ, daripada infografik ini, kita tengok ada perkataan-perkataan yang mungkin anak-anak murid di luar sana tidak tahu. Jadi di sini, Puniten sila jawab. Ni Cikgu Lina nak tanya ni. Apakah maksud ekstradisi? Apakah maksud visa? Sila. Puniten bila dia baca benda ni, dia memang dah tahu dah apa maksudnya. Bantu rakan-rakan di rumah untuk mengetahui maksud-maksud yang saya tanya ini. Silakan Puniten. Maksud ekstradisi ialah pengembalian penjenayah oleh sesebuah negara ke negara tempat jenayah dilakukan atas permintaan negara itu supaya penjenayah tersebut dapat dibicarakan di negara berkenaan. Manakala maksud visa pula kebenaran untuk keluar dari atau masuk ke sesebuah negara. Itu sahaja. Terima kasih Puniten. Jadi di situ berdasarkan ini kita dah tahu dah bidang dan tugas tanggungjawab Kementerian Luar Negeri atau lebih dikenali dengan Wisma Putra. Jadi Puniten saya bagi 8 bintang. Tahniah. Okey, bagi tanya tepukan Puniten kepada rakan-rakan yang sudah membaca bahan yang diberikan. Tapi ada seorang lagi yang belum, iaitu ini ialah petikan yang terakhir yang harus dibaca. Siapa yang belum lagi itu? Saya juga. Dennis, silakan Dennis. Baca dengan nada yang betul, intonasi yang sesuai ya Dennis ya. Silakan. Jawatan Kerja Yang Berhormat Datuk Kamarudin Jaafar, Timbalan Menteri Luar Negeri ke Republik Uzbekistan dan Republik Kazakhstan dari 19 hingga 25 Mei 2022. Yang Berhormat Datuk Kamarudin Jaafar, Timbalan Menteri Luar Negeri akan mengadakan lawatan kerja ke Republik Uzbekistan dan Republik Kazakhstan. Yang Berhormat Datuk Kamarudin Jaafar akan diiringi oleh pegawai-pegawai Kementerian Luar Negeri. Tahun 2022 merupakan ulang tahun ke-30 penubuhan hubungan diplomatik Malaysia dengan kedua-dua Asia Tengah. Lawatan ini akan memberi tumpuan untuk memperkukuh kerjasama sedia ada yang memberi manfaat kepada Malaysia dan kedua-dua negara tersebut serta meneroka kerjasama strategik baharu dalam sektor perdagangan dan pelaburan, pendidikan, kebudayaan, pelancongan, bantuan kerjasama teknikal dan kerjasama kesihatan. Lawatan ini juga akan memberi peluang kepada Malaysia untuk bertukar-tukar pandangan mengenai isu serantau dan antarabangsa yang berkepentingan bersama. Itu saja. Baiklah, lancar. Jadi saya bagi 9 bintang. Tahniah kepada Danish. Tapi kan petikan ni panjang tau. Jadi Cikgu Linda ulas sedikitlah ya. Apa ceritanya petikan ni? Kita punya Timbalan Menteri Luar. Tengok Menteri Luar. Iaitu Kementerian Luar Negeri lah Menteri Luar, iaitu Yang Berhormat Datuk Kamarudin Jaafar telah mengadakan lawatan ke Republik Uzbekistan dan Kazakhstan. Jadi di sini kalau kita tengok fungsi Kementerian Luar Negeri, cuba tengok ayat ini. Diiringi
oleh pegawai-pegawai Kementerian Luar Negeri. Di sinilah tugas bidang tanggungjawab Kementerian Luar Negeri ataupun Wisma Putra. Jadi di situ hubungan diplomatik ini untuk apa? Untuk membincangkan sektor perdagangan, pelaburan, pendidikan, kebudayaan, pelancongan dan juga bantuan kerjasama teknikal, kerjasama kesihatan. Jadi itu antara peranan ataupun fungsi Kementerian Luar Negeri. Okay. Jadi saya serahkan kepada Ria. Baiklah, terima kasih Cikgu Linda, dan itulah dia, kita dah pun tahu isi kandungan mengenai sentuhan diplomasi negara. Kita berehat dulu sebentar, kembali lagi selepas ini. TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM hari ini bagi slot menengah atas untuk mata pelajaran Bahasa Melayu. Bersama-sama dengan Cikgu Haslinda, kita nak teruskan Cikgu dengan Kementerian Luar Negeri. Silakan. Baik, Kementerian Luar Negeri atau lebih dikenali dengan Wisma Putra. Apapun tak kenal maka tak cinta Wisma Putra. Jadi kita kena kenal lagi apakah itu Wisma Putra. Pastinya murid-murid kena membuat inference tentang bahan yang dibaca, iaitu melalui buku teks muka surat 44 dan juga muka surat 45. Jadi di situ melalui borang KWLH, murid haruslah iaitu learn apakah yang dipelajari melalui buku teks yang pada muka surat 44 dan 45, iaitu perkara yang dipelajari selepas membaca. Jadi anak-anak murid di rumah baca ya muka surat itu dan apa yang kamu pelajari. Jadi saya buka kepada anak-anak murid saya di SMK Seri Mulia, siapa nak kongsi apabila membaca buku teks itu, apakah yang nak dikongsi perkara yang dipelajari selepas membaca. Silakan. Siapa? Saya, Cikgu. Silakan, Afiq. Perkara yang telah saya pelajari selepas membaca ialah Kementerian Luar Negeri mempunyai pelbagai tanggungjawab dan tugas. Antara tugasnya ialah treaty, perjanjian dan konvensyen dengan negara lain dan segala perkara yang menghubungkan persekutuan dengan mana-mana negara lain. Selain itu, perwakilan diplomat, konsul dan perdagangan. Di samping itu juga, penyertaan dalam badan antarabangsa dan pelaksanaan keputusan yang diambil dalam badan itu. Itu saja, Cikgu. Betullah tu. Berdasarkan bahan yang dibaca daripada buku teks. Silakan, siapa yang seterusnya? Saya, Cikgu. Silakan. Selepas pembacaan saya sebentar tadi, perkara yang saya pelajari selepas pembacanya ialah aktiviti yang dijalankan antara negara di bawah siliaan Kementerian Luar Negeri. Sebagai contoh, baru-baru ini Yang Berhormat Datuk Kamarudin Jaafar, Timbalan Menteri Luar Negeri akan mengadakan lawatan kerja ke Republik Uzbekistan dan Republik Kazakhstan. Beliau diiringi oleh pegawai-pegawai Kementerian Luar Negeri. Lawatan ini akan memberikan tumpuan untuk memperkukuh kerjasama sedia ada yang memberi manfaat kepada Malaysia dan kedua-dua negara tersebut serta meneroka kerjasama strategik baharu dalam sektor perdagangan dan pelaburan, pendidikan, kebudayaan, pelancongan, bantuan kerjasama teknikal dan kerjasama kesihatan. Lawatan ini juga akan memberi peluang kepada Malaysia untuk bertukar-tukar pandangan mengenai isu serantau dan antarabangsa yang berkepentingan bersama. Itu saja, Cikgu. Okey, baik. Daripada bahan yang dibaca, tahniah Danish kerana banyak idea ataupun perkara yang dipelajari oleh Danish apabila Danish membaca bahan pada buku teks muka surat 44 dan juga 45. Seterusnya, siapa nak kongsi apa yang dipelajari selepas membaca bahan-bahan tersebut? Saya nak kongsi, Cikgu. Silakan, Haris. Perkara yang saya pelajari selepas membaca ialah prinsip-prinsip dasar luar negeri, iaitu yang pertama, penyelesaian konflik melalui perundingan dan menolak pendekatan secara kekerasan dan paksaan. Yang kedua, mengamalkan pendekatan jalinan hubungan diplomatik dan kerjasama dengan negara-negara lain.
yang ketiga, mendukung prinsip hidup bersama secara aman dan harmoni serta berpegang pada prinsip menghormati kemerdekaan, kedaulatan serta keutuhan sesebuah wilayah melalui pendekatan tidak campur tangan dalam hal ehwal dan masalah dalam negara lain. Saya juga mempelajari bahawa Wisma Putra memudahkan kerja pemimpin dan rakyat Malaysia semasa berada di luar negeri. Itu sahaja, cikgu. Okey, baik. Terima kasih, Haris. Jadi kan, anak-anak murid saya, apabila kamu membaca tu, ada satu tugasan ya, sebelum saya nak pergi kepada siapa? Afiq. Afiq dah baca ya? Kepada Puniten. Puniten belum baca lagi. Sambil-sambil itu, apabila kamu baca, ada sedikit tugasan tau. Sila senaraikan kata pinjaman yang terdapat dalam muka surat 44 dan 45 dalam buku teks tersebut. Sebab apa? Sambil-sambil itu, bila kamu dah senaraikan, saya nak kamu bina ayat sekejap lagi ya. Jadi seterusnya, siapa lagi nak berkongsi? Puniten, silakan Puniten. Perkara yang saya pelajari selepas membaca ialah tanggungjawab Wisma Putra. Yang pertama, ekstradisi, pesalahburuan, penerimaan masuk ke dalam persekutuan dan imigrasi serta pengusiran dari persekutuan. Yang kedua, ziarah ke tempat-tempat di luar Malaysia. Yang ketiga, bidang kuasa asing darat dan luar wilayah. Yang keempat, pasport, visa, permit masuk atau perakuan lain, kuarantin. Itu saja. Okey, baik. Itu yang sudah dipelajari selepas membaca. Baiklah, daripada bacaan anda, Cikgu Linda nak tanya lagi satu soalan, iaitu berdasarkan bahan yang anda baca, sila berikan respon tentang penyataan di bawah, iaitu Kementerian Luar Negeri ataupun Wisma Putra dapat membantu perkembangan sosial, ekonomi dan kestabilan politik negara. Ulaskan. Soalan-soalan sebegini akan diajukan, akan diuji, ada kemungkinan dalam ujian bertutur individu ataupun kumpulan sijil pelajaran Malaysia. Jadi, siapa nak sambut cabaran ni, Ria ya? Okay. Nak cuba menjawab dari sudut sosial, ekonomi dan politik. Silakan. Siapa? Okay. Siapa? Cuba. Bagus, Haris. Silakan. Haris, silakan Haris. Kementerian Luar Negeri dapat membantu perkembangan ekonomi negara. Hal ini dibuktikan melalui pembacaan tadi, iaitu Yang Berhormat Datuk Kamarudin Jaafar Luar Negeri mengadakan lawatan kerja ke Republik Uzbekistan dan Republik Kazakhstan. Lawatan ini akan memberi tumpuan untuk memperkukuh kerjasama sedia ada yang memberi manfaat kepada Malaysia dan kedua-dua negara tersebut serta meneroka kerjasama strategik baharu dalam sektor perdagangan dan pelaburan, pendidikan, kebudayaan, pelancongan, bantuan kerjasama teknikal dan kerjasama kesihatan. Selain itu, melalui pembacaan saya di laman sesawang Kementerian Luar Negeri, lawatan kerja rasmi Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia ke Jepun 23 hingga 28 Mei 2022. Jepun merupakan rakan dagang keempat terbesar Malaysia dengan jumlah dagangan bernilai RM149 bilion. Sehingga 2021, Jepun adalah pelabur asing ketiga terbesar di Malaysia dalam sektor pembuatan bagi projek-projek yang dilaksanakan berjumlah RM90.9 bilion. Oh, bagusnya Haris. Rajin buat pembacaan. Jadi untuk pengetahuan, anak-anak murid di luar sana, Kementerian Luar Negeri ini bertanggungjawab juga untuk menjana ekonomi negara, menarik pelabur-pelabur asing datang ke negara kita untuk melabur dan secara tidak langsung menjana, memberi perkembangan kepada ekonomi negara kita. Contohnya negara Jepun itu tadi. Baik, siapa pula yang ingin sahut cabaran? Kestabilan politik ataupun kestabilan untuk perkembangan sosial. Silakan. Siapa? Puniten, cikgu. Puniten. Silakan Puniten. Kementerian Luar Negeri dapat membantu dari segi sosial ialah melalui menjaga kebajikan rakyat Malaysia di luar negara. Melalui pembacaan saya di laman sesawang Kementerian Luar Negeri, semasa pandemik COVID-19 melanda dunia, Kementerian Luar Negeri telah menguruskan rakyat Malaysia yang terkandas di negara asing. Sebagai contoh, rakyat Malaysia yang terkandas di India, sebanyak 2 penerbangan sewa khas Melindo Airlines yang membawa 344 orang rakyat Malaysia yang terkandas di Chennai telah tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Kementerian Luar Negeri telah menyelaraskan usaha untuk membawa
pulang bagi rakyat Malaysia yang masih terkandas di India. Sebanyak 7 penerbangan sewaan khas Melindo telah tiba pada 3 hingga 5 April 2020. Okey, baik. Itu Puniten punya pembacaan, daripada pembacaan dan juga yang dilawati di laman sesawang Kementerian Luar Negeri. Bagus Puniten, iaitu dari segi kebajikan ataupun kebajikan dari sudut sosial, iaitu rakyat Malaysia yang mengalami masalah di luar negara, maka Kementerian Luar Negeri lah yang akan membantu kita semua. Baik. Jadi, seterusnya siapa nak ulas ni cerita pasal politik negara ni? Siapa pula kestabilan politik negara? Cepat saya, cikgu. Silakan, Danish. Silakan. Kementerian Luar Negeri dapat membantu kestabilan politik negara. Hal ini kerana hubungan baik pemimpin dengan pemimpin negara lain amatlah penting bagi menjamin kestabilan politik negara. Sebagai contoh, prinsip dasar luar negeri ialah hidup bersama secara aman dan harmoni serta berpegang pada prinsip menghormati kemerdekaan, kedaulatan serta keutuhan sesebuah wilayah melalui pendekatan tidak campur tangan dalam hal ehwal dan masalah dalaman negara lain. Itu saja. Oh, itu saja. Jadi kan anak-anak murid saya sudah membentangkan apa hasil dapatan mereka. Sekali lagi Cikgu Linda nak ingatkan, apabila kamu menyampaikan sesuatu, haruslah jangan terlalu laju. Macam Dennis tadi, laju sangat. Cuba perlahan-lahan, tenang-tenang supaya apa? Supaya apabila kita menyampaikan sesuatu kepada seseorang, seseorang yang mendengar apa yang kita sampaikan itu lebih mudah untuk difahami dan menarik untuk didengari. Jadi apapun tahniah kepada Pemuda Harapan Bangsa SMK Seri Mulia kerana telah membuat pembacaan, membuat pembacaan dan juga analisis. Ini cerita pasal sosial ke, ekonomi ke ataupun politik. Seperti yang Cikgu Linda sebut tadi, tugasannya saya nak kamulah daripada apa yang kamu cerita sebut tadi senaraikan. Senaraikan dulu. Kata pinjaman yang ada pada muka surat 44 dan 45 dalam buku teks tingkatan 5. Jadi siapa nak cuba-cuba ni, tak salah saya kat sini ada 10 tau kata pinjaman. Jadi siapa nak bagi, sebab kamu ada ada 4 orang, seorang bagi 3 dahulu. Siapa nak cuba dahulu kata pinjaman yang disenaraikan dalam petikan? Silakan, siapa? Okey. Rebut tu. Saya pilih Haris. Silakan Haris. Yang pertama, perkataan treaty. Yang kedua? Yang kedua perkataan convention. Dan yang ketiga? Dan yang ketiga perkataan diplomat. Jadi tadi kan saya dah bagi masa kan suruh bina ayat, betul tak Haris? Haris bagi contoh ayat dia, Haris, boleh tak? Boleh. Silakan contoh Haris. Contoh ayat untuk treaty. Keempat-empat buah negara itu telah membuat satu treaty bagi mengekalkan keamanan di negara tersebut. Baik. Convention pula? Convention. Convention itu akan diadakan di hotel ternama yang terletak di ibu negara kerana dihadiri oleh peserta dari luar negeri. Baik. Okay. Seterusnya? Diplomat pula. Malaysia telah menghantar 2 orang diplomatnya ke Manila. Ayat dia mudah-mudah tapi betul tau Ria. Bagus, tahniah kepada Haris. Sekarang tadi kita pergilah pada Afiq lah kan. Afiq tadi berebut dengan Haris. Silakan Afiq. Bagi saya 3 lagi kata pinjaman dan juga senaraikan dahulu, lepas tu bina ayat. Silakan Afiq. Baik cikgu. Yang pertama ialah konsul. Yang kedua organisasi. Dan yang ketiga, ekstradisi. Untuk ayat konsul, contoh ayatnya ialah konsul Malaysia di Australia bertanggungjawab menjaga kepentingan warga Malaysia di sana. Organisasi pula, sesebuah organisasi haruslah menjaga kebajikan ahlinya supaya mereka boleh bekerja tanpa tekanan. Dan yang ketiga, ekstradisi. Ekstradisi oleh negaranya supaya dia boleh dibicarakan di negara dia melarikan diri. Baik, ada 3 perkataan kata pinjaman daripada
Afiq. Sebenarnya kata-kata pinjaman ini, Ria, iaitu kata pinjaman bahasa Inggeris. Dan kebanyakan kata pinjaman laras antarabangsa ini memang dipinjam daripada bahasa Inggeris, iaitu bahasa Inggeris ialah bahasa antarabangsa. Sebab itulah kita guna, kita pinjam masuk dalam bahasa Melayu supaya mudah untuk difahami. Seterusnya, siapa nak bagi tiga lagi kata pinjaman, senaraikan dan juga sila bina ayat berdasarkan kata pinjaman tersebut. Siapa? Okay. Antara Puniten dengan Haris. Haris pula. Okay. Dennis. Silakan Dennis. Yang seterusnya, imigrasi, pasport dan juga visa. Okey. Contoh ayat dia. Untuk imigrasi, imigrasi berlaku semasa zaman perang kerana rakyat mencari tempat untuk tinggal. Seterusnya, pasport. Contoh ayatnya ialah seseorang memerlukan pasport untuk pelancong ke luar negara. Dan yang terakhir, visa. Contoh ayatnya ialah sepelancong menggunakan visa pekerja untuk bekerja di Malaysia. Itu bagus, saja. Dennis. Jadi anak murid dapat membina ayat berdasarkan kata pinjaman yang terdapat dalam buku teks. Silakan Ria, saya serahkan kepada Ria. Baik, terima kasih cikgu dan itulah dia kita dah pun mengetahui isi kandungan dalam Kementerian Luar Negeri. Kita berehat dulu sebentar, kembali lagi selepas ini. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM hari ini bagi slot menengah atas. Kita nak belajar bahasa Melayu tingkatan 5. Baik Cikgu Aslinda, kita nak teruskan dengan jom kita tanya. Silakan Cikgu. Jom kita tanya. Jadi, tak kenal maka tak cinta. Jadi di sini kita pergi kepada jom kita tanya. Nak tanya apa tu? Bahagian iaitu apakah perkara yang anda ingin ketahui lagi. Tadi dah banyak tahu dah. Nak lagi. Nak tahu apa lagi tentang Wisma Putra ni, cikgu? Sebab Wisma Putra ini sesuatu yang sangat menarik tau. Siapa yang berangan-angan nak pergi luar negara? Jadi kita dah tahu dah. Badan yang menjaga kebajikan kita di luar negara. Contoh pergi melancong, ke terkandas di luar negara. Maka kita ada Wisma Putra yang akan membantu kita di luar negara. Jadi apa yang ingin diketahui? Iaitu dalam borang ini, How, iaitu cara untuk mendapatkan maklumat tambahan yang ingin diketahui untuk bacaan selanjutnya. Sebab ini ialah teknik membaca, iaitu kemahiran membaca menggunakan teknik KWLH. Jadi, apakah yang ingin anak-anak murid saya ketahui lagi tentang Wisma Putra ini? Silakan, siapa nak cuba? Siapa nak? Silakan. Okay. Haris pula. Dennis. Maklumat tambahan yang ingin saya ketahui ialah yang pertama, siapakah yang bekerja di Kementerian Luar Negeri? Yang kedua, apakah contoh masalah lain yang boleh diselesaikan oleh Kementerian Luar Negeri? Itu saja. Baiklah. Seterusnya siapa nak tanya lagi? Siapa nak cari apa lagi? Silakan. Saya cuba, cikgu. Haris, silakan. Maklumat tambahan yang saya ingin ketahui ialah bagaimanakah Kementerian Luar Negeri boleh mengekalkan kedaulatan negara? Yang kedua, apakah peluang pekerjaan yang ditawarkan oleh Kementerian Luar Negeri? Itu sahaja, cikgu. Silakan yang lain. Okey. Seterusnya, Puniten, silakan. Silakan, Puniten. Maklumat tambahan yang saya ingin ketahui ialah apakah maksud Wisma dan apakah maksud Putra? Yang kedua, apakah yang akan terjadi jika pihak Kementerian Luar Negeri melakukan kerja sambil lewat? Jadi saya nak jawab sikitlah Puniten punya jawapan tu kan, walaupun dia tak perlu buat pembacaan. Daripada tadi mesti anak-anak murid di luar sana, cikgu, apa Wisma, apa Putra tu kan? Sebab Kementerian Luar Negeri
kita panggil ataupun lebih dikenali dengan Wisma Putra. Kenapa kita panggil Wisma Putra? Sebab Kementerian Luar Negeri ini pada asalnya dibina di Jalan Wisma Putra, Kuala Lumpur. Jadi apabila berpindah daripada Kuala Lumpur berpindah ke Putrajaya, maka nama Wisma Putra itu terus dikekalkan. Namun timbul persoalan tau Ria, kenapa Putra? Sebab ingin menghargai jasa bapa kemerdekaan kita iaitu Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Jadi persoalan sudah terjawab. Kenapa dinamakan Wisma Putra? Terima kasih Puniten. Seterusnya siapa lagi nak bertanya ni? Kita ada Afiq cikgu. Afiq, silakan Afiq. Baik, soalan yang pertama ialah bilakah Kementerian Luar Negeri ditubuhkan? Yang kedua, mengapakah dinamakan Kementerian Luar Negeri? Dan yang ketiga, apakah kelayakan yang diperlukan untuk bekerja di Kementerian Luar Negeri? Wow, apakah kelayakan yang diperlukan untuk bekerja di Kementerian Luar Negeri? Bagus soalan itu sebab kita sebagai pelajar tingkatan 5 dah fikirkan dah apakah kerjaya, cita-cita kita selepas kita menghabiskan SPM nanti. Jadi antara, Cikgu Linda jawab sedikitlah kan supaya memberi semangat kepada anak-anak murid di luar sana untuk macam mana ya nak bekerja di Kementerian Luar Negeri. Yang pertama sebagai diplomat. Iaitu kita wakil kepada negara kita pergi ke luar negara. Dan keistimewaannya pastilah kita boleh berjalan-jalan di luar negara sambil kita melakukan tugas kita terhadap negara. Baik, jadi siapa yang nak bekerja di Kementerian Luar Negeri haruslah belajar bersungguh-sungguh kerana usaha tangga kejayaan. Baik, siapa lagi nak bertanya, nak mengutarakan soalan untuk Kementerian Luar Negeri ini? Okey. Angkat tangan, silakan. Angkat tangan. Siapa yang nak bertanya? Dah habis dah bertanya? Semua dah tanya sudah, dah? Cikgu. Cikgu Linda tak perasan rupanya. Dah tanya, apa lagi kan? Kita tanya, bermaksud soalan-soalan yang kamu ajukan tadi, kamu boleh melayari laman sesawang Kementerian Luar Negeri ataupun KLN untuk mendapatkan lebih banyak informasi. Banyak informasi di situ, kamu boleh tengok menteri-menteri yang terlibat, aktiviti KLN dan apa aktiviti terbaru Kementerian Luar Negeri. Jadi di situ, apakah rumusan tajuk yang dibincangkan pada hari ini? Saya nak tanya kepada anak murid, apakah rumusannya pada hari ini kita belajar? Okey. Haris, silakan. Haris, okey. Silakan. Haris. Afiq, minta maaf. Haris pula. Afiq, silakan Afiq. Baik. Rumusan tentang tajuk yang dibincangkan hari ini ialah kami dapat membaca pelbagai bahan dengan menggunakan teknik bacaan KWLH. Melalui teknik bacaan ini, kami membuat inference daripada pelbagai bahan. Kami juga dapat mengetahui tugas dan fungsi Kementerian Luar Negeri yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Itu saja. Jadi saya nak ulang semula ya. KWLH. Jadi sesi pembelajaran kita hari ini berdasarkan teknik bacaan KWLH. Saya nak ingatkan anak-anak murid di luar sana, teknik bacaan ini boleh digunakan dalam pelbagai petikan. Maksudnya contoh ya, andai kata kamu baca majalah, majalah Dewan Siswa ke, Dewan Masyarakat ke kan, dan kamu nak mencari isi-isi penting, bila kamu tengok tajuk, tajuk je tema alam sekitar. Jadi kalau kamu tengok tajuk alam sekitar, kamu boleh menggunakan teknik KWLH ini untuk mengasah kemahiran membaca kamu untuk mengeluarkan isi-isi. Jadi anak-anak murid di luar sana, teknik KWLH ini iaitu apabila kamu nak baca itu, kamu kena tengok apa yang sudah diketahui. Apa dah tahu mengenai alam sekitar. Alam sekitar ni mengenai pencemaran, macam itu. Kemudian apabila sebelum kamu baca, fikirkan, sebelum saya nak baca ni, apa yang saya nak tahu ni? Iaitu what yang ingin diketahui. Ingat ya, teknik bacaan ini sangat sesuai untuk pelajar mengetahui isi-isi penting dan menerima
broker lagi tentang sesuatu tajuk ataupun tema yang ingin dibincangkan. Seterusnya, kamu baca. Sambil kamu baca, kamu gariskan. Kamu tengok, oh ini aku dah belajar ni. Oh maksudnya, kalau tema alam sekitar tu, oh ada cerita pasal pemanasan global, lapisan ozon semakin menipis. Jadi di situ kamu dapat, oh ini isi pentingnya. Ini yang aku pelajari rupanya. Lepas tu jumpa pula perkataan-perkataan laras alam sekitar, iaitu pencemaran alam, bangunan terkakis, gas klorofluorokarbon. Jadi di situ yang dipelajari selepas membaca. Jadi daripada petikan itu ataupun bahan majalah itu, mungkin ada lagi yang kamu nak tanya. Terfikir dalam fikiran, nak tahu apa lagi ni ya? Sebab apa? Mungkin daripada bahan itu tidak cukup. Jadi kamu buat soalan macam rakan-rakan anak-anak murid saya di SMK Seri Mulia. Apabila dah buat pembacaan, fikirkan apa yang ingin ditanya, nak tahu lagi. Contohnya kalau tema alam sekitar kan, dalam tu tak ada punca-punca pencemaran. Jadi kamu, lepas ni saya nak tahulah apakah punca-punca pencemaran, cara-cara mengatasi pencemaran. Jadi di situ boleh layari internet. Itulah teknik bacaan KWLH dan rumusan yang telah dibentangkan oleh anak murid saya tadi. Jadi itulah membaca untuk membuat inference daripada pelbagai bahan dengan betul menggunakan teknik bacaan sesuai, iaitu teknik KWLH. Okay. Serahkan kepada Baik, Cikgu, dan mungkin bentaksiran keseluruhan bagi murid-murid pada hari ini. Silakan, Cikgu. Keseluruhannya anak murid saya, alhamdulillah, terima kasih. Masing-masing ada kelemahan dan ada kekuatan. Ada baca terlalu laju, ada baca terlalu perlahan dan juga ada baca dengan jelas dan intonasi yang betul. Baiklah, dan mungkin latihan pengukuhan, Cikgu, di manakah? Latihan pengukuhannya iaitu saya nak kamu semua layari internet, cari lagi tentang KLN dan jangan lupa, jangan lupa iaitu layari ataupun cari maklumat sumberku. Okay. Ya, anak-anak murid semua. Baiklah, itulah dia sesi pembelajaran kita pada hari ini dan diharapkan dengan sesi kita pada hari ini dapat memberi input yang sangat berguna kepada murid-murid di luar sana untuk kita aplikasikan di masa akan datang. Baik, Cikgu, sebagai penutup hari ini katanya Cikgu Linda Noh akan menyanyikan sebuah lagu, betul? Bolehlah. Okey. Kita nyanyi sama-sama, tepuk-tepuk sikit ya. Okey. Ya, Cikgu. Assalamualaikum. Bye-bye. Silakan, Cikgu. Anak-anak murid, tepuk. Risma Putra Wadah Negara, suaramu di persada dunia, mengungkap bahasa mencipta adil serta saksama. Risma Putra sejagat raya, perjuangkan kemakmuran, menerokan kesejahteraan, mencipta kesejahteraan. Risma Putra, suara Malaysia. Risma Putra, di persada dunia, kibar selamanya bendera Risma Putra, demimu Malaysia. Didik TV KPM.